Hidupkan semula program realiti Al-Quran dan banyakkan rancangan berbentuk keagamaan. Itu harapan peserta tilawah Al-Quran peringkat negeri Kedah yang berlangsung selama 2 hari di Kolej Universiti Insaniah Queen, Al-Ustar. Kalau boleh kita adakan baliklah sebab yang tu yang menjadi sebagai asas lah untuk anak-anak muda ni apa, ceburkan diri kan. Ada Akademi Quran tu dia banyak-banyak budak-budak muda kan. Bila tak ada sekarang ni, mungkin kurang sikit lah. Azmi, 27 tahun, yang juga pelajar Sarjana Usuluddin di Queen berkata dia mendalami ilmu tajwid dan teranum sejak sekolah rendah dan pernah mewakili Kedah ke peringkat kebangsaan pada tahun 2014. Bagi Muhammad Tufail pula, mempelajari Al-Quran tidak sukar, cuma memerlukan sedikit pengorbanan dan juga penghayatan yang berterusan. Bercerita mengenai pengalamannya yang tidak boleh dilupakan ialah apabila demam menyebabkan dia hilang suara 3 hari sebelum pertandingan. Kita tengah demam kan, tak ada suara dan dekat pertandingan lah. Dan kita kena berlatih juga. Majlis perasmian malam tadi disempurnakan oleh Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Ahmad Bashar Mat Hanifah. Seramai 10 qari dan qariah dari seluruh negeri mengambil bahagian bagi merebut gelaran Johan yang bakal membawa pulang wang tunai RM7,000, piala pusingan, sijil penyertaan dan hadiah iringan serta pakej menunaikan haji tajaan kerajaan negeri. Pemenang juga akan mewakili Kedah ke peringkat kebangsaan.